Hai guys, kali ini saya akan kongsikan kisah seram yang pernah terjadi beberapa daerah pada tahun 80-an dan berakhir 90-an, awal 90-an. Sebelum saya kongsikan cerita kepada guys semua, saya berterima kasih yang telah memberi sokongan pada Mitos Misteri Channel. Semoga guys semua diberkati segala apapun usaha guys setiap hari. Oke guys, kisah ini pasti ramai yang tahu. Apalagi bagi mereka di zaman 80-an, pasti pernah dengar kisah ini yang terjadi perbualan orang-orang ketika itu. Saya juga masih kecil pada masa itu dan pernah mendengar kisah tentang berlakunya peristiwa ini. Kisah ini berlaku di hospital, suatu daerah yang tidak perlulah saya sebut nama daerah itu agar tidak menjadi bualan mulut, apalagi ini ada kaitan dengan jawatan tertentu. Cerita ini bermula ketika seseorang nenek yang dimasuk ke ward hospital kerana sakit tenat. Penyakit misteri nenek ini tidak mampu dirawat oleh pihak doktor disebabkan nenek ini tidak punya keluarga. Pihak hospital mengizinkan nenek ini tinggal di hospital. Beberapa lama nenek tersebut terlantar di hospital. Tidak seorang pun doktor mampu kesan penyakit nenek tersebut. Disebabkan terlalu lama di ward hospital, pihak hospital menugaskan seorang jururawat wanita untuk menjaga keperluan nenek tersebut. Penyakit nenek tersebut membuatkan beberapa doktor dan petugas lain tertekan. Namun jururawat yang ditugaskan agak sabar dan terus merawat nenek yang telah diamanahkan oleh pihak hospital. Seperti biasa, jururawat tersebut bertugas apa yang dilakukan setiap hari. Tapi kali ini ada sesuatu yang tidak kena pada nenek yang dirawat olehnya. Nenek ini seakan-akan menunjukkan syarat tangan agar jururawat wanita itu mendekatinya dan berbisik di telinga jururawat tersebut dan memberitahu rahsia dirinya ada terletak di pusat. Nenek ini meminta tolong agar jururawat wanita tersebut melakukan sesuatu, iaitu menghisap pusatnya agar dia tidak menderita sakit berpanjangan. Tanpa berfikir panjang, kerana kasihan nenek tersebut, jururawat wanita itu melakukan apa yang dikehendaki. Ketika apa yang telah dikehendaki nenek tersebut, jururawat wanita itu melaksanakan apa yang telah dia lakukan, maka nenek tersebut meninggal dengan aman. Berjalannya waktu dari nenek itu meninggal, pihak hospital telah digemparkan satu berita di mana tabung tempat simpan darah semua telah hilang. Seringkali hospital itu kehilangan stok darah. Ini membuatkan pihak hospital memberi arahan kepada pegawai keselamatan menyelidik masalah ini. Apabila diselidik, ketahuanlah yang menyebabkan kehilangan darah di tabung simpanan adalah antara jururawat wanita tersebut. Bila perbuatan jururawat wanita tersebut diketahui oleh pihak hospital mengambil keputusan agar jururawat tersebut dipindahkan ke hospital daerah yang lain. Namun ketika pindah ke hospital yang lain,
Jururawat tersebut masih melakukan perkara itu. Ada beberapa individu yang melihat staf ataupun pekerja-pekerja jururawat yang lain melihat wanita itu telah meminum darah itu sampai habis. Jururawat wanita tersebut juga sering dipindah-pindahkan ke hospital daerah yang lain, namun kelakuannya juga seperti itu. Berapa lama peristiwa ini berlaku, desis kabar-kabar yang terjadi berlaku, semua orang tak heran-heran apa yang terjadi oleh wanita tersebut. Apa yang menakutkan kepada orang awam ataupun penduduk, apa yang merisaukan semua orang, jururawat wanita ini bukan saja melakukan di dalam hospital mencuri darah, tetapi dia juga keluar mengganggu penduduk-penduduk yang leka di rumah tanpa ditemani oleh suami ataupun anak-anak yang dewasa. Saya masih ingat lagi ketika itu saya masih kanak-kanak lagi, dan kabar ini membuatkan kami dihantui oleh ketakutan. Setiap malam kami harus berjaga-jaga, begitu juga siang. Karena wanita ini dia hanya pergi ke kampung ataupun ke daerah tertentu hanya sekali. Karena jika diketahui orang, dia tidak akan lagi datang. Mungkin tujuannya adalah untuk mencari darah atau wanita hamil atau yang wanita baru melahirkan anak. Saya rasa cerita ini ataupun kisah ini banyak orang tahu di daerah-daerah tertentu di Sabah. Karena pada masa itu cerita ini memang heboh dari daerah ke daerah tentang jururawat tersebut. Namun kabar ataupun cerita ini berakhir pada tahun 90-an, awal tahun 90-an cerita ini berakhir. Sebenarnya ada lagi beberapa cerita tentang jururawat wanita ini ingin saya kongsikan, tetapi agak tidak berani kerana ini berkaitan dengan kerjanya ataupun jawatan. Inilah kisah yang terjadi pada tahun 80-an, pertengahan 80-an dan berakhir pada 90-an, awal 90-an. Kisah ini memang heboh sekali di daerah kami. Bukan saja di daerah kampung kami ataupun Pekan, tetapi di daerah yang lain juga heboh tentang cerita ini. Namun kita tidak tahu akhir ceritanya macam mana, akhir jalan jururawat wanita ini bagaimana. Ia lenyap begitu saja. Oke guys, hanya ini pengalaman saya ketika saya masih kanak-kanak di mana peristiwa ini berlaku. Semoga cerita ini semua guys terhibur, dan terima kasih karena banyak menyokong channel saya, dan nantikan selanjutnya cerita di Mitos Misteri Channel. Jangan lupa ya guys, subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih.